Okey, so hari ini kita masih lagi ya dalam garis lurus selari dan garis lurus berserenjang lah. So dalam minggu lepas apa yang kita belajar ialah cikgu minta awak tentukan adakah itu selari, adakah itu berserenjang. Di mana kita cek lah, kalau selari kita cek kecerunan dia sama. Kalau berserenjang kita cek hasil darab kecerunan itu negatif satu. Lepas tu kita ada pula contoh, cikgu kata tunjukkan. Beza dengan tentukan, tentukan kita boleh kata yes, kita boleh kata no. Kalau tunjukkan, awak mesti boleh tapak baris terakhir awak kecerunan mereka sama untuk selari. Kalau berserenjang, awak boleh tunjukkan bahawa hasil darab dua kecerunan itu ialah negatif satu. Lepas tu kita ada beberapa soalan di mana dia bagi dua garis. Lepas tu dia cakap dua garis itu adalah selari, kemudian tanya awak carilah nilai-nilai permalah tertentu. Okey, so hari ini kita pergi lagi sebab macam cikgu kata di bawah tajuk ini ada dua nama khas ini. So kita tengok sikit soalan yang berkaitan dengan dua nama khas ini ya. So soalan pertama ialah cikgu akan tanya berkaitan dengan ini. Pembahagi dua sama serenjang. Di mana cikgu kata dia memang adalah satu garis. Dia melalui titik tengah tanpa serenjang. So soalan saya mungkin cikgu akan tanya simple je soalan saya. Cikgu kata carilah persamaan garis tersebut. Persamaan garis pembahagi dua sama serenjang AB jika jika A ialah 2, 4 A ialah 2, 4 dan B ialah 5, 9 sebagai contoh. Okay. Cikgu tanya, cari persamaan garis pembahagi dua sama serenjang AB jika cikgu bagi dua titik ini. So sekarang awak perlu tahulah apakah dua maklumat yang saya tahu tentang garis ini. Apakah dua maklumat yang saya tahu tentang garis ini? Okay. So nak pakai siapa? Izzat, apa yang awak tahu tentang garis ini? Sebab kita mesti cukup dua maklumat baru boleh bentukkan persamaan. Apa yang awak tahu tentang garis ini? Baca tarifan di atas ini. So, apa yang awak tahu? Apa yang awak tahu, Izzat? Hello. Online teruk eh? Ha? Ah, okay, boleh cakap. Tadi awak tarik sikit. So, apa yang awak tahu tentang garis ini? Ada dua titik. Kau cari titik tengah. So kita ada dua titik, kita kena cari titik tengah. Sebab untuk garis ini sebenarnya tak melalui 2, 4, tak melalui 5, 9 tau. Yang dia lalu ialah titik tengah mereka. So maklumat pertama yang kita tahu ialah titik tengah. Tapi dia tak bagi direct, kita kena cari. Okay? So kita kena cari daripada dua titik ini, 2, 4 dan 5, 9. Kita cari titik tengah. Itu maklumat pertama yang kita tahu tentang garis ini. Apakah lagi maklumat awak tahu? Izzat, apa lagi kita tahu tentang garis ini? Dan cikgu highlight hijau punya. Garis ini dengan kecerunan. Kecerunan. Apa yang awak tahu tentang kecerunan dia? Dia tak bagi direct kepada kita kan? Tapi macam mana kita boleh tahu kecerunan dia? Kita ada titik ini, 2, 4, 5, 9. Dari sini kita boleh cari kecerunan kan? Adakah itu kecerunan yang kita nak? Tak. Dia berserenjang. Tak. So nanti kita kena buat lagi untuk sifat berserenjang. M1, M2 sama dengan negatif 1 baru kita dapat kecerunan dia.
So untuk soalan ini ya, untuk garis ini, dua maklumat kita tahu. Satu ialah titik tengah, satu ialah keserunan dia. Hanya beza dengan apa yang awak buat sebelum ini yang cikgu bagi latihan ulang kaji tu, waktu itu cikgu bagi titik-titik itu direct. Okey, titik itu ialah berapa-berapa. Keserunan dia ialah berapa-berapa. Yang ini dia tersembunyi sikit. Eh, kita perlu cari dulu. Okey, so mula-mula kita kena ambil masa sikit untuk cari dua ini. Mana satu awak nak cari dulu sebenarnya tak kisah eh. Sebenarnya tak kisah. Memandangkan tadi Izzat awak cakap titik tengah dulu. So kita cari titik tengah dululah eh. Tapi sebenarnya tak kisah eh. So macam nak cari titik tengah? X2 tolak X1. Y2 tolak Y1. Itu cari keserunan. Cari apa titik tengah. X1 apa kedua? Okay, so akan jadi masukkan nilai 2 2 tambah 5 per 2. Ya, okay, satu lagi 4 tambah 9 per 2. Okay, apa jawapan dia? Bagi pecahan tak apa? 7 per 2 13 per 2. Okay. So kita adalah maklumat pertama kita iaitu titik tengah. Soalan tak bagi direct macam dulu eh, terus bagi kita apakah titik yang dilalui. Tapi kita ada caranya untuk cari maklumat itulah. Okey, di mana kita gunakan rumus titik tengah. Macam ni rumus titik tengah kena hafal tau, nanti exam tak ingat rumus habis. Okey, kedua, kita nak cari keserunan. Okay, kita nak cari keserunan, tapi untuk cari keserunan ini langkah dia panjang sikit. Okay, langkah dia panjang sikit. Bukan terus masuk rumus dapat jawapan. So ikut idea tadi, kalau kamu tengok kita mula-mula daripada dua titik ini kita cari keserunan. Lepas tu ada langkah kena buat lagi ya. Okey, kita buat langkah awal-awal ini dulu. Okey, daripada titik 2, 4 dan 5, 9. Okey, macam mana nak cari keserunan? Rumus apa kali ini? Izzat sambung. Y2 tolak Y1. Ya, rumus itu eh. Y2 tolak Y1 bagi X2 tolak S1. Masukkan nilai. Y2, 9 tolak 4. Per 5 tolak 2. Okey, ringkaskan. 5 per 3. 5 per 3. So, sekarang untuk garis lurus ini saya sudah ada dua maklumat. Apa dua maklumat itu? Maklumat pertama ialah saya tahu, okey, maklumat pertama saya tahu titik tengah dia ialah 7 per 2 dan 13 per 2 untuk koordinat Y. Dan saya tahu keserunan dia, iaitu keserunan dia ialah 5 per 3. Okey, so sudah cukup dua maklumat, baru awak fikir balik. Macam mana saya nak bentuk persamaan garis? So, Izzat awak nak pakai kaedah umum ke awak nak pakai spesifik punya? Maksud saya dalam modul kita muka surat berapa? 10? Tapi tak ingat. Dalam modul kita yang muka surat 11. Tak, yang ini, yang landscape punya. Awak nampak ke saya? Ini yang landscape punya. Untuk bentukan persamaan garis lurus ada banyak cara kan? Awak nak pakai cara khas ke awak nak pakai cara umum? Cikgu ikut awak. Izzat, muka surat 11. Kalau tak ingat, pergi buka muka surat 11. Kalau cara umum? Okey, kalau cara umum, cikgu akan buat dia. Okey, langkah pertama, cari keserunan. Perlu buat tak? Tak. Tak payah, sudah ada. Langkah satu sudah ada. Kita belum siap. Kita belum siap. Sorry. Ini bukan jawapan. Kenapa tak orang tegur saya? Belum siap. Kita perlu buat ini kan? Kita baru buat step pertama ini aja. Ini belum buat lagi. Sorry. Balik ke sini. So, daripada dua titik ini saya dapat keserunan. Tapi keserunan yang menghubungkan dua garis ini. Sekarang kita nak dapat garis yang berserenjan dengan dia. So, maksudnya kita kena gunakan formula ini. So, bila nak masukkan formula ini, macam mana Izzat? M1, M2 sama dengan negatif 1. Masukkan je kan? So, macam nak masukkan? 5 per 3. Okey, 5 per 3. M kuasa 2 sama dengan negatif 1.
Sebenarnya dia bukan kuasa dua. Dia kita hanya keturunan bagi garis kedua. Takut awak dan ni biasa cakap kuasa dua nanti suruh awak pindah bila buat punca kuasa dua pula. Okay, so kat M2 awak? Ya, saya kira. Ya, awak kira. Negatif 3/5. Okay, negatif 3/5. So, negatif 3/5 baru keturunan garis yang kita nak cari ini eh. Tadi cikgu silap eh, cikgu lupa kita belum habis buat. Eh, boleh ya? Eh? So, kita baru nak jawab soalan ini ya. Eh. Langkah pertama, kaedah, kita pakai kaedah umum eh. Langkah pertama, cari keturunan. Okay, sudah buat, tak payah buat. Langkah kedua, cari pindasan Y. Cari pindasan Y. So, okay. Macam nak buat? Ha, kalau tak ingat, tengok muka surat 11. Cari pindasan Y. Banyak-banyak cara yang cikgu senarai itu. Untuk kes ini, apa yakah cara yang sesuai? Saya nak cari pindasan Y. Izzat, cikgu tunggu jawapan daripada awak lagi. So, saya nak pilih soalan mana? Saya ikut awak ya. Langkah dua, nak cari keturunan, nak cari pindasan Y. Sesuai pakai rumus yang mana satu? Awak sekarang ada titik dia, ada keturunan dia. Yep. Cuba tengok-tengok kejap, tak apa. Orang lain pun cuba tengok muka surat 11 untuk dapat idea dulu. Tengok muka surat 11, kolon yang cikgu tulis itu pindasan Y punya. Okay, sekarang awak tengok, maklumat awak ada ialah ada satu titik dan awak ada keturunan. So, kaedah mana yang sesuai untuk dapat pindasan Y? Kalau Y sama dengan FX tambah C? Ya, memang gunakan itu. Sebab itu sesuai bila awak ada keturunan dan satu titik. So, kita akan gunakan Y sama dengan MX tambah C. Okay, buat. Y? Y 13/2. Okey, sama dengan M. M ada 2 je tu. Mana satu ialah pembahagi 2 sama serenjang punya keturunan? -3/5. Okey. Ataupun langkah satu punya jawapan tadi. Okey. -3/5 X 7/2. 7/2. Tambah C. Okey, tambah C. Okey, selesaikan cikgu nak jawapan. Nombor mungkin tak cantik lah sebab tadi cikgu bagi nombor sesuka hati ya. Eh. Okey, cikgu tak kisah macam mana awak buat peringkat ke satu step terus pergi kepada jawapan ke. Semua orang cuba buat nanti banding jawapan. Kalau salah beritahu cikgu, cikgu tengoklah permasalahannya. Sebab lain orang cara selesai mungkin lain. Eh? Jawapan serupa aja asalkan awak tak salah. So jawapan kamu? Negatif 65/1. Negatif? Okay, you buat menu ke you tekan calculator? Calculator. Macam mana you tekan? Okay, kejap. Sekarang cikgu sudah ada calculator. Awak calculator warna apa? Hitam. Kejap. Cikgu panggil calculator warna hitam saya keluar. Oh, sudah jumpa. Senang sikit nak mengajar sudah. Kejap. Calculator warna hitam ni. Cepat keluar. Cikgu. Apa dia? Apa jawapan? Silap je kejap. Saya terbang. Kalau sudah nampak kesalahan tak apa. Cikgu nak jawapan. Kalau 43/5. Okey, betul. 43/5. Kejap, dia kena hantar dia ke bawah. Muak untuk saya. Kejap.
So 43/5. So langkah 3, tuliskan persamaan itu. Y sama dengan negatif 3/5 X tambah 43/5. Okay. Kamu boleh bagi jawapan saya dalam bentuk ini ataupun siapa kalau nak bagi saya 5Y sama dengan negatif 3S tambah 43 pun cikgu terima. Ataupun ada orang pula nak buat cikgu 5Y tambah 3S sama dengan 43. Cikgu terima saja. Tapi cikgu akan cakap di sinilah mencukupi awak bagi saya di sini. Yang bagi saya bawah itu sebab awak tak suka tengok pecahan saja. So kalau erti buat, buatlah. Kalau tak erti buat, jangan. Okay, jangan. Buat sampai bahagian yang awak erti mencukupi. Sebab memang bentuk ini diterima dalam exam. Ya? Okay, boleh ya? So kamu akan tengoklah inilah cara saya boleh tanya soalan. Okay? Berkaitan dengan konsep berserenjang. Okay? Berkaitan dengan konsep berserenjang. Okay? Berkaitan dengan konsep berserenjang tapi bukan hanya berserenjang cikgu uji. Cikgu boleh masukkan maklumat-maklumat lain. Okey, sekarang kita tengok satu lagi. Cikgu. Ha, apa dia? Cikgu, kalau 43/5 ni kalau tukar jenis multiplier boleh? Boleh, tapi biasanya dalam persamaan orang sangat jarang tulis dalam nombor perpuluhan. Biasanya orang akan tulis dalam bentuk nombor bulat ataupun pecahan. Sangat jarang orang gunakan nombor perpuluhan. Tapi kalau awak tulis, cikgu tak kata awak salah. Tapi terus terang, cikgu rasa sangat tak senang hati bila cikgu tengok nombor perpuluhan. Tapi cikgu tak boleh kata awak salah. Eh, boleh ya? Okey. Eh? Sebab kita jarang dah bagi pecahan dalam bentuk nombor perpuluhan. Tapi tak salah. Cikgu terpaksa cakap tak salah. Dengan syaratnya awak tak round off. Maksudnya macam 43/5, okey. Sebab dia putuskan 8.6. Okey. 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 Tapi kalau contohnya 1/3 dan lepas tu maka awak round off bagi saya 0.33 maka tak diterima lah. Sebab awak telah round off padahal benda ini boleh tulis dalam pecahan. Eh? Sebab dia akan jauh berbeza tu. Mungkin awak kata cikgu tak apalah round off sahaja. Tapi sebenarnya dia jauh berbeza dengan awak round off dengan awak tak round off. Okay? Kamu tengok eh. Kan contohnya cikgu ambil okey tadi apa dia kenapa cikgu salah pilih ke mana okey contohnya macam tadi kita tapak pecahan kita ialah y okay. Kita dapat Y sama dengan cikgu buat kurungan lah 3/per di mana? Sekejap function. 3/per mana per? Function. Tak ada. Cikgu tekan bahagi aja lah ya. 3. Oh ada. Cikgu tekan apa? 3/5. X. Ayuh apa ni? Okay. Tadi kita tak apa lagi. Tambah 43/5. Okey, kamu dapat satu garis macam ini. Awak tengok eh, awak dapat garis macam ini. Kalau awak sekarang, okey macam awak tanya saya, cikgu, saya boleh tak tulis nombor perpuluhan? Boleh. Sebab bila awak tulis nombor perpuluhan, awak dia memang betul kan? 0.6x tambah s, ayah, s tambah 8.6. 6 belum masuk.
Okey, awak nampak dua garis yang serupa. Maka okeylah. Tapi kalau awak bayangkan, kalau sekarang, okey, kalau sekarang cikgu punya ini, contohnya ialah satu. Okey, cikgu punya ini ialah 1/3. Lepas itu, ini mungkin ialah okey, 2/3. Jenis yang tak putus. 2/3. Okey, lepas tu awak kata, cikgu saya nak bagi nombor perpuluhan. Cikgu saya nak bagi nombor perpuluhan. Boleh. Tapi kalau kamu tengok, sebab dia tak putus, awak mesti round off. So, contohnya mungkin awak bagi saya, cikgu 0.33. Untuk 1/3. Sekejap, slow lah, dia berat. Okey, lepas tu untuk ini, 2/3, cikgu saya bagi 0.67. Saya round off. Saya round off. Dua tempat perpuluhan, saya bagi 0.267. Okey, mungkin sekali pandai awak kata, cikgu okey, dapat garis yang sama. Tapi sebenarnya, kalau cikgu enlarge, awak akan nampak sebenarnya ini ialah dua garis yang berbeza. Dua garis yang berbeza. Tapi kenapa tadi kita nampak sama sebab dia sangat dekat. Tapi dia sebenarnya dua garis yang berbeza. Kalau jenis yang putus, okey, jenis yang putus contohnya tadi perlima, ini pun cikgu buat 2/5, 2/5. Sorry ya, komputer cikgu sudah jadi slow. Yang bawah ini cikgu tukar kepada nombor perpuluhan yang cikgu tidak melibatkan round off. Okey. Cikgu tidak melibatkan round off. Mana garis cikgu pergi sudah? Kecil ya, cikgu kecilkan dulu, cari dia dulu. Okey, sini. Okey, naik atas sikit. Okay. Ini ialah dua garis yang sama. Mungkin awak kata, cikgu, nanti enlarge pun tak sama. Cikgu enlarge untuk kamu. Okay. Ah, mana pergi? Ah, tengok. Cikgu enlarge berapa kali ni? Ah. Tengok. Banyak kali cikgu enlarge sudah kan? Awak masih dapat garis yang sama. Awak tak nampak dua garis? Ah. Cikgu sudah enlarge sangat-sangat kecil lah benda ini. Ah. Awak akan nampak dia asyik garis yang sama. Sebab dua ini mewakili garis yang sama. Tapi kalau melipatkan kecerunan, lain cerita sudah. Kalau melipatkan round off, lain cerita sudah. Awak akan dapat dua garis yang berbeza. Okay? Awak akan dapat dua garis yang berbeza. Hanya sebab perbezaan dia sikit, so kadang-kadang kita akan nampak dua, mana pergi sudah. Kita akan nampak dua garis yang lebih kurang sama. Tapi sebenarnya dia ialah dua garis yang berlainan sebab kecerunan dia beza sikit. Boleh ya? So, untuk soalan persamaan garis lurus, kalau awak tanya saya, cikgu sebenarnya, cikgu sendiri ya, lebih selesa tengok dia dalam nombor bulat ataupun pecahan. Cikgu sebenarnya sangat tak selesa bila awak tulis dia dalam nombor perpuluhan, tapi cikgu tak boleh tolak markah awak kalau awak tidak. Kalau nombor perpuluhan itu memang tidak lakukan round off. Memang jawapan tepat dia macam tu. Contohnya soalan ini 0.6, 8.6. Cikgu walaupun tak selesa tapi cikgu tak boleh tolak markah awak. Memang betul. Ha, boleh ya? Okay, Izzat cikgu saya jawab soalan awak. Bila boleh, bila tak boleh. Okay, ha? Okay, sekarang kita tengok istilah yang satu lagi iaitu segaris. Okay, di sini cikgu kata, okay, biasanya soalan akan tanya awaklah, adakah titik ini segaris? Okay, maksudnya titik-titik ini boleh tak saya sambungkan membentuk satu garis lurus? Okay. Dan untuk jawab soalan ini, bila cikgu tanya awak, adakah titik-titik ini segaris? Okay. Adakah titik-titik ini segaris? So, cikgu boleh bagi ya. Contohnya cikgu bagi. Okay. A ialah 2, 4. Okay. B ialah 5, 7. Okay. Dan C ialah 10, 12. Okay. Soalan saya, tentukan. Kalau tentukan maksudnya jawapan awak mungkin yes, jawapan awak mungkin no. Tentukan sama ada titik A, B dan C adalah segaris. Okay. Ini soalan saya lah. Okay, soalan saya, cikgu tanya kamu, adakah ini segaris? Okay,
Okay. So, satu cara ialah memang awak lukis dalam gambar aja prot titik 24, prot titik 57, prot titik 610. Awak nampaklah dia segaris ataupun tidak. Tapi biasanya dalam exam, kamu tidak pernah akan selesaikan jawapan secara secara lukisan tepat. Dia akan pakai istilah itu secara lukisan tepat. So, kita kena buat pengiraan untuk buat kerja ini. Okay. So, untuk buat pengiraan untuk buat kerja ini. So, apa yang kita akan buat ialah, okay, nak buktikan dia segaris ataupun tidak, kita akan semak kecerunan dia. Okay, kita akan semak kecerunan dia. So, sekarang cikgu ada titik A, titik B, titik C. Berapa kecerunan saya boleh bentuk? Berapa kecerunan saya boleh bentuk? Intang? Kalau saya ada tiga titik. A, B, C. Saya boleh bentuk berapa kecerunan? Tiga. Tiga, iaitu satu kecerunan. Titik apa dengan titik apa? A, B. Satu lagi. Satu BC. Lagi. B, C. Satu lagi. C, A. A, C. C, A. C, A, A, C tak kisahlah. So, kita ada tiga. Okay, boleh buat A, B. Boleh buat B, C. Boleh buat C, A. Dan untuk jawab soalan ini, awak nak bukti dia segaris sesuka hati mana-mana dua. Ah, tapi jangan kata, cikgu saya pilih A, B. Lepas tu saya pilih B, A. Ah, ini pilihan yang sama. Eh, boleh pilih B, A, B. Boleh pilih B, C. Boleh pilih A, C. Mana-mana dua. Okay, eh? So sambung. You nak pilih apa, cikgu ikut awak? A, B, B, C. Okay, awak pilih A, B. So kira? Terus bagi teacher jawapan ke? Tak. Apa tolak apa? Nanti kawan lain tak boleh ikut. Okay. 7 tolak. Sekejap. Cuba besarkan untuk awak. Okay. 7 tolak. Boleh-boleh nampak? Boleh. 7 tolak 4. 7 tolak 4. 5 tolak 2. 5 tolak 2. Okay. Sekarang kira. Cikgu nak jawapan. 1. Satu. Okay. Lepas tu kita cari pula lagi satu. Awak nak mana? Cikgu ikut awak. BC ke AC? BC. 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 Okay. BC. Okay. Kamu jangan pilih AB lepas tu BA. Eh. Itu sama. Eh. Susunan tak penting. Okay. BC. Okay. Puan? 12 tolak 7. 10 tolak 5. 10 tolak 5. Okay. Kira. Satu. Satu. So kita dapati kecerunan AB sama dengan kecerunan BC. Okay? Iaitu satu. So kita boleh buktikan dia ada kecerunan sama. Okay. Tapi kalau setakat macam ini, kita tak buktikan dia lagi segaris. Eh? Ada satu syarat tambahan kena ada. Dan syarat tambahan itu tak payah kira. Tulis sahaja. So kalau kamu tengok pilihan awak tadi ialah AB dan BC. Ada satu titik awak ulang pilih dia. Awak pilih dia dua kali. Titik-titik mana yang awak pilih dua kali? B. B. So awak tambah saja ayat ini. Sebab dia kata dia turut, dia kena mempunyai titik sempurna. Awak kata saja, B ialah titik sempurna. Maka awak boleh kata, kejap. Silap. Maka awak boleh katalah A, B, C ini segaris. Boleh ya? So, mula-mula kita akan cek kecerunan. Kalau setakat kecerunan dia sama, awak tidak letak ayat ini. Eh? Awak tidak letak ayat ini. Yang awak boleh cakap hanya mereka selari. Nak cakap dia segaris, dia kena memenuhi dua sifat. Okay? Satu sifat ialah kecerunan dia mesti sama. Satu sifat dia ialah kecerunan dia mesti sama. Sama dengan berapa tak apa. Okay. Okay. Macam soalan ini dua-dua ialah satu. Kalau dua-dua dia satu per dua boleh tak? Boleh. Asalkan dia sama. Okay. Sama dengan nilai apa tak kisah. Dan lepas tu awak mesti mention dalam ayat awak mana satu titik sempurna dia. Maksudnya awak akan dapati yang awak cari ini awak mesti ada titik sempurna. Ada satu titik pakai untuk pertama juga pakai untuk kedua.
Okay. So kalau sekarang awak tak dapat titik yang pakai dua kali punya, tak berjayalah awak buktikan dia segaris. So maksud saya di sini, katakan sekarang awak kira awak dapat kecerunan PQ ialah 1/3. Lepas tu awak cek kecerunan QR ialah 1/3. Okey. Soalan saya, adakah PQR ini segaris? Kalau awak dapati PQ awak 1/3, QR awak 1/3. Adakah PQR ini segaris? Haras? Bila saya cari kecerunan depan, saya dapat 1/3. Bila saya cari kecerunan belakang, saya dapat 1/3. Dia ada titik sepunya tak? Segaris cikgu. Ya, okey. Dia adalah segaris sebab kita ada titik sepunya, QQ. Okey, kalau sekarang cikgu bagi macam ini ya. Cikgu bagi macam ini pula. Okey. Jangan cikgu nak pada yang tak pakai. Okey. Cikgu bagi ini ya. Cikgu kata kecerunan PQ ialah 1/3. Kecerunan RS ialah 1/3. Boleh tak cikgu cakap PQRS ini segaris? Boleh tak cikgu cakap PQRS ini segaris? Amira? Tak cikgu. Tak. Walaupun dia ada kecerunan yang sama, tapi cikgu tak boleh kata dia adalah segaris sebab cikgu tidak nampak titik yang ulang dua kali. Dia tak ada titik sepunya. Cikgu hanya boleh cakap garis PQ selari dengan garis RS. Cikgu tak boleh kata mereka segaris. So boleh? Selari dia senang. Asalkan kecerunan sama, kita sudah boleh kata selari. Kalau segaris, dia ada syarat kedua. Dia mesti ada titik sepunya. Daripada kecerunan yang kamu cari itu, mesti nampak titik sepunya. Kalau tak nampak titik sepunya, tak boleh kata dia segaris. Okay? So ini soalan tentukan. Kalau cikgu soalan tunjukkan, maksudnya awak mesti dapat sama. Mesti ada titik sepunya. Kalau tak dapat, something wrong lah. Carilah apa kesalahan awak. Boleh? So ini ialah soalan dalam sub tajuk ini ya, selari dan berserenjang yang cikgu boleh uji kamu ya. Walaupun di sini cikgu segaris, tak ada pun istilah selari, tak ada pun istilah berserenjang, tapi dia gunakan konsep selari di sini. Okey? Begitu juga dengan ini ya, cikgu tanya satu garis baru, pembahagi dua sama serenjang. Ini mungkin okey sikit, sekurang-kurang nampak perkataan serenjang kan? So awak tahulah, okay, dia mesti berserenjang. Tapi dia ada satu tambahan sifat lagi, dia melalui titik tengah. Boleh? Okay. So kita tengok contoh soalan. Sebab soalan ini ada banyak pattern . Okay, soalan 6 cikgu sudah ajar awak lah ya, segaris. Okay, ini berserenjang. So ini kalau cikgu minta awak bentukkan persamaan, awak cuba fikirkanlah sebab lebih kurang idea macam pembahagi dua sama serenjang. Tapi kali ini berserenjang kecerunan tak bagi. Awak kena cari. Titik sudah bagi. So awak tengok sendiri ya. Okey. Kalau soalan 8, cikgu bagi dua titik. Cikgu kata melalui titik tengah AB. Tapi selari pula. So tengok sifat berhati-hati ya. Soalan 8 ini, dia melalui titik tengah. Tapi dia tak berserenjang. So soalan 7 dan 8 ini, dia bukan cari pembahagi dua sama serenjang ya. Boleh ya? Kalau kamu tengok soalan 7, dia ada istilah berserenjang dengan garis lurus ini. Tapi dia tak melalui titik tengah. Dia melalui titik 6-5. Okay? Dia melalui titik 6-5. So bila dia melalui titik 6-5, itu sajalah. Maksudnya titik yang lalu 6-5. Tak payah cari titik tengah sebab dia tak ada sifat ini. Tapi bila pergi kepada soalan 8, okay, nampak melalui titik tengah. Tapi dia juga bukan pembagi dua sama serenjang. Sebab kendak kedua itu, cikgu kata selari saja. Cikgu sengaja pakai opsi. Soalan 9 ini, soalan 9 ini baru soalan yang betul-betul cikgu uji garis pembahagi dua sama serenjang. Di mana awak kena cari titik tengah, awak kena cari kecerunan berserenjang, lepas itu buat. Okey, yang cikgu nak awak tengok ialah soalan 10. Soalan 10 ini, awak langsung tak nampak istilah berserenjang. Tapi cikgu tengah uji awak berserenjang. Kamu tahu tak mana garis berserenjang itu? Mana garis yang berserenjang? Adani, tahu tak? Garis apa dengan garis apa ialah berserenjang? Garis
BC dengan AB. Ya, okey. So soalan ini sebenarnya ayat yang panjang-panjang yang cikgu tulis di sini, okey? Yang cikgu tulis ini, dia adalah satu segitiga bersudut dekat di mana dia bersudut dekat di sudut B, ya, ABC dia ialah 90 darjah. Sebenarnya ayat panjang-panjang ini cikgu nak cakap apa? Iaitu garis AB berserenjan dengan garis BC. So di sini nanti ada maklumat keserunan kita boleh dapat. Kalau kamu tengok ini ya, garis AB dan BC, yang mana satu keserunan kita kena cari dulu? Sambung jawab. AB. Kita dapat keserunan AB dulu sebab kita ada dua titik. So dari situ, lepas tu nanti kita gunakan sifat perserenjan, kita dapat garis BC. Ya, awak cuba jawab ya. Okey. Soalan, satu lagi soalan. Okey. Kali ini lagi bersudut dekat tak nampak. Simbol 90 darjah tak nampak. Tapi ini ialah satu soalan berserenjan. Yeah. Okey. Ini ialah satu soalan berserenjan. Kenapa saya tahu sebab ayat ini? Kamu sudah belajar tangent kepada bulatan? Dah. Dah. Tangent kepada bulatan kan awak belajar. Kalau dia ialah garis tangent dan ini ialah jejari, ini ialah 90 darjah. So di sini cikgu telah memberi masuk kepada awak. So, apa simbol hilang? Nota saya ada simbol tu. Soalan 11. Itu memang hilang. Sorry ya. Simbol saya sudah hilang. Oh memang tak ada. Okay, so di sini sebenarnya cikgu telah bagi satu maklumat iaitu BC berserenjan dengan AC. So kadang-kadang soalan cikgu nak uji berserenjan. Maksudnya cikgu nak uji kecerunan M1, M2 sama dengan negatif 1. Tapi cara saya tanya soalan, mungkin tak nampak perkataan itu. Tak nampak perkataan berserenjan. Tapi sifat yang dipunyai ni, contoh ini ialah sifat tangent itu sendiri menyebabkan kita tahu nanti saya akan gunakan sifat keserunan tersebut. Okey, masa ada satu minit lagi, mungkin kita cuba buat soalan 11. Cikgu bimbing sikitlah. Okey, soalan 11. Shikin, cuba. Ya. Kita cuba buat soalan ni. Kalau you nak buat macam mana? Raja menunjukkan satu bulatan di pusat dia 25. Garis BC ialah tangent kepada bulatan di titik C. Cari persamaan garis. So kalau kamu tengok ini ya, persamaan garis tangent. Maksudnya kita nak cari persamaan garis lurus. So awak mesti ada dua maklumat tentang garis ini. Apakah dua maklumat awak tahu? Kecerunan. Okey, kecerunan dia. Di mana nanti kita akan gunakan ini kan? Gunakan sifat ini kan. Okey, apa lagi satu maklumat awak tahu tentang garis ini? Titik garis tengah. Titik tengah antara siapa dengan siapa? Kenapa ada titik tengah di sini? Silap. Nah, okey. Apa yang awak tahu tentang garis tangent ini? Selain daripada kita boleh tahu tentang keserunan iaitu gunakan sifat berserenjam itu. Apa lagi awak tahu tentang garis ini? Cari garis itu di mana dulu? Garis lurus BC, garis ini. Garis ini. Apa yang awak tahu? Dalam gambar aja sangat jelas maklumat yang ada tu. Selain daripada keserunan, apa lagi awak tahu? Maksud saya tu, maklumat yang awak tahu tu mungkin keserunan, mungkin pindasan S, mungkin pindasan Y, mungkin titik. Boleh? Yang C itu titik tengah ke? C itu bukan titik tengah. Kenapa dia mesti titik tengah? Kenapa awak mesti fikir titik tengah? Sebab maklumat yang kita perlu tahu asalkan kecerunan, pindasan S,
pindah sawai dan satu titik. Kita tak kisah pun titik itu titik tengah ke bukan titik tengah. So, apa maklumat yang awak ada? Tadi awak nak kata titik tengah apa? Titik tengah BC, titik tengah AC. Apa yang awak tahu tentang garis hijau ini? Garis lurus. Okay. Ialah, kita tahu dia ialah garis lurus. Bila dia ada garis lurus, saya perlu dua maklumat untuk saya bentukkan persamaan. Dua maklumat ini boleh terdiri daripada kecerungan, boleh terdiri daripada pindasan, boleh terdiri daripada titik. Sekarang satu awak kata kecerungan, di mana nanti kita cuba gunakan sifat berserenjam itu. Apa lagi satu maklumat? Pindasan, titik? Pindasan Y. Pindasan Y. Macam nak tahu pindasan Y? Okey. Kenapa awak akan pergi pindasan Y? Okey, tak apa. Cikgu tengok. Sebenarnya idea ini tak berapa betul tapi tak apa. Mungkin Shikin nampak yang cikgu tak nampak. Mana tahu kan? Okey, so kita cuba buat. Okey, awak kata awak ada maklumat pindasan Y. Mana dapat? Ataupun macam mana nak cari? Saya tak tahu lah. Sebenarnya awak nampak tapi cikgu tak tahu kenapa awak nak cakap. Ah, tadi suara cakap titik C. Awak ada titik C. Ah, tadi awak cakap titik C kan? Hanya awak tanya saya, cikgu C itu titik tengah. Kenapa nak dia titik tengah? Asalkan titik. Oh, garis hijau itu adalah titik C kan? Cikgu bagi maklumat direct kepada awak iaitu dia melalui titik C. Okey, boleh ya? Ah, itu yang soalan jenis ini. Dia jadi pening kepada awak ialah awak kena tak boleh hafal tau sebab kadang-kadang cikgu perlu awak cari titik tengah sebagai titik. Ya, kadang-kadang tak. Macam soalan ini tak payah. Soalan ini memang titik itulah nak dipakai. Ada cikgu tak mampu bagi semua contoh tau. Hai, tak apa. Okay, so kita buat. So, maklumat pertama ini tak ada masalah. Direct. Okay, maklumat kedua ini kena buat sikit lah. So, macam nak buat? Oh, ada echo. Cikgu tukar orang ni sebab awak punya itu ada echo. Farisa? Shikin, you tutup you punya tu ada soal echo di sini. Macam nak cari kecerungan? Ya, AC tu kan? Okay, sekarang kita kata untuk... Okay. Untuk persamaan garis ini kita ada dua maklumat. Satu ialah kita tahu dia melalui titik negatif 38. So itu okey, sangat jelas, direct punya maklumat. Satu lagi kita tahu maklumat berkaitan dengan kecerunan. Tapi maklumat ini tersembunyi sikit sebab dia korek daripada ayat ini. Dia ialah tangent. Tangent adalah berserenjang. So cuba gunakan maklumat itu, cuba cari kecerunan. So macam mana? Cari kecerunan. 8.5 bagi awak nak cari kecerunan. Yang awak cakap 8.5 itu awak tengah cari kecerunan apa? Garis AC. Apa? AC. Cak, tulislah ya. Kecerunan garis AC 8.5. -3.2. Okey. Okey, tak apa. Jangan cakap jawapan. Okey, kita sudah dapat jawapan ini. Lepas tu nak buat apa pula? Kalau guna, kan dia serenjang, boleh tak guna M1, M2 sama dengan -1? Yalah, lepas tu bukan boleh tak, memanak. Okay? So kita ambil jawapan itu, kita darab dengan kecerunan, dia berserenjang dengan siapa? AC berserenjang dengan siapa? BC. BC lah. So ataupun awak tulis M2 pun cikgu terima, sama dengan -1. So awak selesaikan, awak dapatlah kecerunan BC. Dan BC inilah tangent kita kan. Okay, so sekarang saya sudah ada dua maklumat. Satu ialah titik C, satu ialah kecerunan dia. Lepas tu awak nanti buatlah. Awak nak pakai kaedah khusus ke, kaedah umum ke, awak fikir sendiri. Boleh ya? So latihan untuk hari ini ialah latihan yang sama tapi soalan 6. Okay, latihan 7.2. Hari tu awak buat soalan 1 sampai 5. Sekarang buat soalan 6 sampai 11. 6 sampai 11. Ini lebih kepada soalan aplikasi ya. Okay. Ya, apa yang kita belajar hari itu ialah soalan tarik bunyi. Ya, ini lebih kepada aplikasi ya.